pada malam 27 Januari 2008 seorang budak perempuan yang berusia 12 tahun Carissa Budraw tengah duduk dalam kereta bersama dengan mak dia Penny Woodrow. Diorang tengah cuba untuk baiki hubungan diorang yang dah lama renggang. Sejak diorang pindah ke apartmen baru di Bridgewater dengan boyfriend baru Penny, hubungan antara mak dan si anak ni memang jadi tegang habis. Tapi pada malam tu, Penny harap sangat yang dia dapat berborak dari hati ke hati dengan anak perempuan dia. So diorang pun singgahlah sekejap dekat pasar raya untuk beli barang sebelum ribut salji betul-betul melanda. Lepas Penny masuk ke dalam kedai dan kembali ke kereta, dia terkejut besar sebab Carissa dah tak ada dalam kereta hilang tak tahu ke mana. Saat tu juga hidup Penny mula berubah jadi mimpi ngeri. Apa yang berlaku lepas tu adalah pencarian yang penuh panik yang menggemparkan seluruh komuniti dekat situ. Mula-mula orang ingat ini kes biasa je. Budak perempuan yang lari dari rumah sebab merajuk ke ataupun bergaduh dengan mak dia tapi bila hari-hari berlalu kisah sebenar mula terbongkar jauh lebih gelap dan menyakitkan dari apa yang orang bayangkan apa sebenarnya yang terjadi kepada Karisa macam mana konflik dalam keluarga ni boleh bertukar jadi antara jenayah yang paling mengejutkan dalam sejarah Kanada. Jadi macam biasa kalau korang nak tahu macam mana full story kali ni, make sure tengok video ni nak sampai habis and so without wasting any time, let's get started. Kisah ni berlaku di pekan kecil Bridgewater, satu tempat yang aman damai dekat South Shore, Canada. Dengan jumlah penduduk yang cuma seramai 8,500 orang ni je, penduduk dekat sini semua kenal antara satu sama lain. Budak-budak boleh main dekat jalan raya tanpa risau dan kes jenayah pula memang jarang-jarang sangat dengar. Pekan ni lebih kurang sejauh jam je dari Halifax, ibu negeri Nova Scotia. Ramai yang pindah ke sini sebab nak suasana yang tenang dan jauh daripada kesibukan bandar. Kawasan dia pun cantik, banyak tempat alam semula jadi sesuai untuk orang yang suka outdoor macam berbasikal, main golf ataupun berlayak. Tempat macam ni sepatutnya memang takkan ada benda buruk berlaku tapi pada malam tu semuanya berubah. Malam 27 Januari 2008, rasa cemas mula menyelubungi Bridgewater. Dalam pukul 8.30 malam macam tu, Penny masuk ke balai polis Bridgewater dan bukan yang anak dia Carissa hilang. Penny pun ceritalah yang awal petang tu diorang ni bergaduh dalam parking dekat Pasar Raya Sobeys. So dia kata pergaduhan tu biasa je hal budak remaja tak besar mana pun lepas tu Penny pun masuklah ke kedai untuk beli barang dan Carissa pun tinggal dalam kereta. Tapi bila dia balik Carissa dah lesap. Macam Kaib terus dari dunia ni Penny kata dia terus panik Dia pusing satu bandar bridge water ni Untuk cari Carissa Lepas tu dia call kawan-kawan anak dia Cikgu sesiapa je lah yang mungkin tahu Carissa ni kat mana Tapi tak ada siapa yang dengar apa-apa Ataupun tahu apa-apa Hilang macam tu je Korang kena tahu Masa ni musim sejuk Suhu sangatlah sejuk Dan malam tu pula tengah ribut salji Penny beritahu dekat polis Masa terakhir dia nampak Carissa ni Anak dia pakai crocs warna pink Lepas tu jean, t-shirt Hoodie hitam dan juga vest hitam Handphone Carissa pula tak tertinggal dalam kereta. Maksudnya tak ada cara langsung untuk dia hubungi sesiapa kalau dia betul-betul perlukan bantuan. Polis ni terus rasa tak sedap hati. Budak perempuan hilang pakai pakaian yang tak sesuai untuk cuaca sejuk macam tu tak ada telefon, tak ada jejak langsung setiap minit yang berlalu rasa sangat penting keesokan harinya datang dan pun pergi masih lagi tak ada berita pasal Carissa rasa takut dalam komuniti pun makin menebal selama ni penduduk-penduduk dekat situ rasa selamat tau tiba-tiba ada kes budak hilang macam ni mestilah ada orang risau kan dalam cuaca yang sejuk macam tu polis dan komuniti ni tahu masa adalah sangat-sangat penting amaran media pun telah dikeluarkan dan satu gerakan mencari besar-besaran pun dilancarkan semua orang turun padang sukarelawan pegawai polis pasukan mencari dan menyelamat semua bergabung tenaga cari apa-apa je petunjuk pasal Carissa dua hari lepas Carissa dilaporkan hilang suasana so, dekat Bridgewater tu dah jadi makin tegang dah beberapa hari orang cari masih tak ada tanda-tanda budak tu pada 29 Januari, pihak polis telah membuat sidang media untuk minta tolong orang awam. Jadi dekat depan kamera, Mak Carissa si Penny tadi tu nampak sangatlah sedih dengan mata dia yang bengkak tu penuh dengan air mata sambil merayu supaya anak dia balik ke rumah. Dia minta sesiapa je yang tahu apa-apa supaya tampil bantu untuk cari Carissa. Masa tu semua orang nampak Penny sebagai seorang ibu yang patah hati dan sangat-sangat risaukan anak dia. Hari yang sama ada satu perkembangan baru. Seorang lelaki tengah drive dekat William Hebb Road tak jauh lah dari bridge water tadi so dia ternampak sesuatu yang pelik dalam salji ada sesuatu yang berwarna pink terus dia teringat sedang media dan apa yang si Carissa pakai pada masa terakhir dia dilihat dia pun berhentilah kereta turun dan tengok benda tu sepasang crop berwarna pink crop pink tu sama macam apa yang Carissa pakai pada malam dia hilang Lagi tu pun terus serah kasut tu dekat pihak polis beberapa hari lepas tu ujian telah mengesahkan yang kasut tu memang milik Carissa 1 Februari beberapa hari lepas kasut tu dijumpai polis buat satu lagi sidang media. Sekali lagi, Penny pun tampillah merayu anak dia balik. Tapi kali ni, dia tak sorang. Dekat sebelah dia ada ayah kandung Carissa iaitu Paul dan boyfriend Penny bernama Vernon McCumber. So, diorang bertiga ni duduk sekali dalam keadaan yang kesedihan. Tapi, di sebalik semua yang berlaku ni, mula timbul persoalan demi persoalan. Soalan yang akhirnya akan meruntuhkan cerita yang dibina tentang kehilangan Carissa. Hari demi hari berlalu, jadi minggu dan harapan untuk menemui Carissa ni dalam keadaan selamat semakin tipis. Rasa Rasa curiga pun dah mula bertapak dalam diam. Orang-orang dekat Bridgewater ni dah semakin terdesak nak tahu jawapan. Pencarian Carissa pun semakin diperhebatkan tapi walau macam mana pun bersungguh diorang ni cuba cari, tak ada satu pun petunjuk tentang budak perempuan yang berusia 12 tahun tu. Polis semakin lama jadi semakin buntu dan diorang sendiri mengaku yang diorang langsung tak ada bukti kokoh yang Karisa ni pernah berada di sekitar Parking Pasaraya Soulbase pada malam Dikatakan dia menghilang. Tak ada Rakaman CCTV, tak ada saksi So, ini menjadikan cerita Penny tentang lokasi terakhir Karisa semakin mencurigakan Dan yang paling suspicious, realitinya Sangat luar biasa lah untuk seorang Budak perempuan yang berusia 12 tahun Hilang selama ni tanpa hubungi Sesiapa pun. Lagi lama masa berlalu Lagi tipislah harapan Karisa akan Pulang dengan selamat. Pada 6 Februari Seminggu selepas Karisa ni menghilang, pencarian telah diperluaskan sampailah ke Sungai Lahaf. Pasukan penyelam telah masuk ke dalam sungai yang membeku manakala pasukan udara dan darat menyelusuri sebanyak mungkin kawasan. Tapi walaupun dah habis sedaya mungkin yang diorang ni buat, Carissa tetaplah tak dijumpai. Kemudian pada 9 Februari hampir 2 minggu selepas Carissa ni hilang, kebenaran yang paling tragis akhirnya muncul. Lebih kurang jam 11.35 minit pagi, seorang wanita telah membuat panggilan 911. Masa tu dia tengah drive di jalan luar bandar bersama dengan anak lelaki dia yang berusia 9 tahun. So, diorang ni telah berhenti kejap dekat tepi jalan sebab anak dia ni nak terkencing. Budak lelaki tu pun keluar dari kereta dan panjat curun kecil ke arah semak untuk dapatkan sedikit privacy. Tapi tiba-tiba dia ternampak sesuatu yang muncul dari bawah salji sesuatu yang kecil dan pucat. Budak tu pun teruslah jerit panggil mak dia. Bila mak dia datang, dia terus faham kenapa anak dia ni terkejut sangat sebabnya anak dia nampak jari kaki manusia yang terkeluar dari timbunan salji masa tu bukan anak dia je panik mak dia pun panik so mak dia pun terus tahan sebuah kereta yang lalu dan terus menghubungi talian kecemasan polis pun cepat-cepatlah sampai dekat tempat kejadian dan tak lama lepas tu identiti mangsa telah disahkan mayat tu adalah Carissa ketakutan yang menghantui penduduk Bridgewater selama 2 minggu kini jadi kenyataan guys Carissa bukan lari dari rumah tapi ada sesuatu yang lebih mengerikan telah terjadi Bagi si ibu dan anak kecil yang jumpa mayat tu Memang jadi satu mimpi ngeri lah Yang akan menghantui dia orang seumur hidup Keadaan mayat kerisau semasa dijumpai Dia tak berpakaian dari pinggang sampai ke bawah Badan dia dah beku sepenuhnya Sebab cuaca musim sejuk yang melampau Lepas tu dia punya seluar dalam tu telah ditarik Sampai ke paras lutut Seolah-olah nampak macam dia ni kena rogol tau So pakar forensik pun datanglah ke lokasi kejadian Dan berdasarkan pemerhatian dia Mayat Carissa ni telah diletakkan di lokasi itu sebelum jasad dia tu mengeras Jadi maksudnya dia dibuang tak lama selepas dibunuh Cara mayat tu ditinggalkan dengan baju seselak dan seluar dalam ditarik Seolah-olah menunjukkan ada unsur serangan seksual Tapi tak ada sebarang bukti DNA yang ditemui untuk menyokong teori ni Jadi semua butiran ni telah dirahsiakan daripada pengetahuan umum Kadang-kadang polis buat macam ni supaya mereka boleh kenal pasti pelaku ni di kemudian hari Sebab hanya si pelaku sebenar je yang tahu butiran yang tak didedahkan kepada orang ramai Bukan tu je, ada juga kesan jerutan dekat leher Carissa ni. So maksudnya dia telah mati dicekik. Dah nampak jelas yang mayat dia tu dibuang dekat tempat tu tak lama selepas dia dibunuh. Bila berita penemuan mayat Carissa ni tersebar, ramai orang dah mula panik, takut kalau ada pembunuh ataupun pembangsa seksual yang berkeliaran tengah memburu budak-budak. Macam yang disebut dalam permulaan cerita, jenayah macam ni langsung tak pernah berlaku dekat Bridgewater. Sebabnya dekat situ merupakan sebuah komuniti kecil yang tenang dan tiba-tiba semuanya berubah seorang so, ramai pun mula dibayangi dengan kesedihan dan kekeliruan siapa sanggup buat perkara kejam macam ni dekat budak yang berusia 12 tahun siapa pelakunya dan kenapa beberapa hari lepas tu, penyiasat pun umumkanlah yang mereka yakin ini bukan pembunuhan random. Dua penduduk Bridgewater yang kenal Kerisa telah dibawa untuk soal siasat dan ditahan selama 24 jam masa awal ni, identiti orang tak didedahkan kepada umum tapi polis tetap bertegas bahawa Kerisa mengenali pembunuh dia. Lepas tu ketua polis Bridgewater ni pun tampillah mereka kenyataan media. Dia rayu kepada orang ramai agar tak panik dan dia bagi jaminan lah bahawa komuniti masih lagi selamat dan pembunuhan kerisa adalah kejadian terpencil. Lebih daripada 20 orang penyiasat dari pasukan tempatan dan juga RCMP sedang bekerja keras untuk membawa si pelaku ni ke muka pengadilan. Ketua polis tadi tu juga minta orang ramai bersabar dan percaya pada proses penyiasatan. Tapi di sebalik tabir tu kan, siasatan semakin rancak dan semakin mendalam. Apa yang orang awam tak tahu masa tu, dua individu yang dibawa untuk risau siasat sebenarnya ialah Penny iaitu ibu Karissa sendiri dan boyfriend dia Vernon McCumber. Walaupun orang berdua dibebaskan tak lama lepas tu, siasatan terhadap mereka sebenarnya belum selesai. Pihak polis semakin curiga dan maklumat baru pun mula muncul. Maklumat yang mula menghala terus ke arah Penny. Cerita-cerita dari jiran-jiran Penny juga banyak membantu siasatan polis. So jiran-jiran orang ni tinggal di apartmen betul-betul bawah rumah Penny. Diorang cerita dekat polis, diorang terdengar satu pergaduhan yang besar, kuat dan tegang antara Penny dan juga boyfriend dia. Vernon dikatakan naik angin, campak dalam rumah dan menjerit kepada Penny dan jiran-jiran ni dapat dengar dengan jelas apa yang si Vernon ni cakap dekat Penny. Jadi antara kata-kata Vernon yang diorang masih lagi ingat macam Pen, macam mana kau boleh buat benda macam ni? Aku jijik dengan kau, aku takkan tolong kau aku nak tinggalkan kau. Masa dengan cerita ni kan Nina terfikir Wow, dinding dan lantai rumah orang tu mesti setipis kertas punya Bayangkan duduk dekat rumah, setiap jeritan pun boleh dengar dengan jelas Dah lah masa tu, Carissa ni tengah hilang And then, jiran-jiran boleh dengar pula pergaduhan di antara mak Carissa dengan boyfriend mak dia Masa insiden tu berlaku, polis memang dah mula syak Penny ni memang terlibat Tapi bila maklumat ni keluar, kecurigaan jadi lebih kukuh Semua ni menggambarkan sesuatu yang sangat pelik Macam mana Penny boleh muncul dalam sidang media Menangis kononnya sedih, tapi semua tu sebenarnya lakonan je. Pada 14 Februari, Penny dengan Vernon ni dipanggil semula ke balai polis. Kat sana diorang dimaklumkan yang mayat yang dijumpai di tepi jalan memang disahkan sebagai kerisak. Kemudian polis pun tahan Penny dan Vernon secara rasmi. Polis tahu yang mereka perlu main strategi. Mereka tak boleh terburu-buru memaklumkan kepada umum selagi diorang tak dapat bukti yang kukuh. So diorang pun create lah satu strategi yang sangat kreatif untuk korek maklumat tu daripada diorang berdua ni. Masalah utama sekarang ni, polis cuma ada bukti-bukti tak langsung yang menunjuk ke arah Penny tak ada bukti fizikal yang kukuh dan tak cukup untuk jamin sabitan di mahkamah jadi diorang nak reka satu plan dan plan ni memang sangat brilliant semasa penny dan venian dalam tahanan polis telah meletakkan seorang pegawai polis penyamar dalam sel Vernet. So pegawai polis ni telah menyamar sebagai ahli sindiket jenayah. Tapi dia tak terus tanyalah pasal pembunuhan Karissa tu. Sebaliknya dia bina hubungan perlahan-lahan dan tarik kepercayaan Vernet. Dia bagi hint tentang peluang kerja, misi buang orang dan katanya kalau Vernon tolong dia boleh hapuskan bukti yang ada. Dan percaya ataupun tak Penny dengan Vernon ni memang on board. Serius. Mereka ingat ini adalah peluang buat duit dengan cepat. Bayangkan anak baru je dijumpai mati kau dah jadi suspek utama Baru lepas keluar dari tahanan Dan kau rasa Oh, bagus juga eh idea kerja dengan penjahat ni Memang tak masuk akal kan Macam tak serik-serik Masuk je awal bulan Mei Diorang berdua pun telah dibebaskan Diorang ingat yang diorang ni dah selamat Diorang pun jumpa semula dengan pegawai penyamu atari tu Untuk bincang pasal kerja tu Dan masa ni lah Penny seperti biasa Tak reti diam Dia terlepas cakap Dan bukan sikit-sikit Dia memang dedahkan semua benda So Penny cerita yang Dia dengan Vendor ni memang dah lama ada masalah dan semuanya berkaitan dengan Carissa. Vernon pernah bagi pilihan dekat dia, pilih antara aku ataupun Carissa. Sebabnya si Vernon dah tak sanggup tinggal serumah dengan budak tu lagi. Dan bagi Penny pula, maksudnya dia tak ada pilihan lain. Dan Penny juga kata yang Vernon langsung tak terlibat dengan pembunuhan, semuanya dia yang buat sendiri. Penny pun ceritalah pada hari kejadian Ahad 27 Januari 2008. Katanya dia dengan Kerisa ni keluar naik kereta antara jam pukul 3 ke 4 petang macam tu And then orang pusing-pusing dekat Lunarburg dan patah balik So orang ada berbual dalam kereta Tapi perbualan tu jadi tegang Dua-dua jadi marah Penny kata dia tahu yang dia kena buat sesuatu Orang pun sampai dekat parking base Lebih kurang jam pukul 5.30 petang Penny pun masuklah ke dalam kedai untuk beli jus dan bacon Konon-kononnya nak tinggal Krisa dalam kereta tu dalam keadaan masih hidup Dia siap telefon boyfriend dia dalam kedai Dan tinggalkan voicemail kata Krisa ni Tak ada dalam kereta bila dia balik ke kereta Lepas dia letak barang dalam bonet kereta Dia pun ambil lah seutas tali And then dia masukkan ke dalam poket dia Dan dia kata masa tu dia dah tahu Yang dia ni kena buang kerisa. Kerisa ni pula Ashi cakap yang dia nak keluar dari kereta jadi Penny pun bawa lah kereta ni sampailah ke William Head Road. So dia pun tunggu dekat situ sampailah hari gelap lepas tu dia pun berhenti kereta. Dia cakap kat kerisa kalau nak keluar, keluarlah. Penny sendiri mengaku yang dia tak boleh biarkan anak dia balik dan beritahu dekat orang lain Betapa teruknya dia sebagai seorang ibu So, diorang berdua pun keluar dari kereta Dan masa tu gelap dan bersalji Carissa pun tergelincir dan jatuh terlentang Dan satu-satu perkataan yang Carissa sempat cakap adalah Mami, jangan Penny pun ceritakanlah Macam mana dia panjat tubuh anak dia Tekan tekan lutut dekat atas dada Kerisa ni untuk tahan pergerakan anak dia. Tangan Kerisa pula tersepit di bawah badan dia sendiri dan Penny tekan lutut sampai ke bawah dan tahan kuat-kuat. Masa tu diorang bersemuka mata bertemu mata dan masa tu lah Penny ambil tali tadi dililit dekat tangan anak dia dulu kemudian terus dekat leher Kerisa. Lepas tu dia tarik tali tu sekuat hati Lilik bersilang Sampailah kerisa ni tak bernafas lagi Penny ingat dengan sangat jelas Bunyi nafas kerisa yang tersekat-sekat Macam tercekik Dan tangan kerisa tengah korek-korek salji Tapi bila semuanya diam Tak ada lagi pergerakan Penny pun seretlah mayat kerisa ni Masuk semula dalam kereta And then dia letak atas lantai Tempat duduk penumpang Penny pun drive lah kereta dia Menuju ke Bridgewater Dan cuba fikir Apa yang perlu dibuat seterusnya Dia ambil tali yang diikat tadi ni kan Dia masukkan ke dalam cawan kosong Dan dia lampakkan ke dalam tong sampah. Lepas tu dia pun drive lah ke satu kawasan yang agak terpencil dan dekat situ dia tarik keluar mayat Karisa dari kereta dan seret turun dengan menggunakan seluar jeans Karisa. And then Penny telah tinggalkan mayat anak dia tu kat situ dan dia sengaja letakkan dalam posisi yang akan membuatkan polis fikir yang Karisa ni telah disentuh. Lepas tu Penny tolak dia punya anak dia tu sampailah ke bawah cerun dan dia yakin bahawa ribut salji yang sedang melanda pada waktu tu akan tutup mayat anak dia untuk sementara waktu. Kemudian Penny pun naik semula dan masuk dalam kereta lepas tu dia drive ke kolam renang yang berdekatan dan buang hoodie kerisa, vest dia dan juga kasut crop. Bila dia sampai rumah dalam pukul 7 ke 7.30 setengah malam macam tu dia beritahu dekat Vernon yang kerisa ni hilang. Kemudian dia pun call lah ahli keluarga kawan-kawan dan cikgu sekolah kerisa seolah-olah dia tengah panik dan terdesak cari anak. Dan yang paling menarik kan tu Penny sendiri mengaku yang dia sanggup buat apa sahaja demi Vernon Dia kata kehilangan Vernon akan lebih menyakitkan daripada kehilangan anak dia sendiri Pengakuan ni membuatkan pegawai yang menyamar tu betul-betul tergamak Penny bukan je mengaku tapi dia cerita setiap butir kejadian butiran yang hanya si pembunuh saja yang tahu dan semua tu dilakukan demi seorang lelaki lelaki yang beri dia satu pilihan yang tak masuk akal apa yang berlaku lepas tu sama macam skrip drama jenayah sebenar polis dah buat semuanya dengan betul mereka berjaya bina hubungan antara Penny dan juga Vernon dapat pengakuan yang mengerikan dan siasatan mereka pun semakin komplit tapi masih ada satu benda yang mereka perlukan bukti fizikal yang tak boleh disangkal lagi jadi polis pun buatlah satu lagi strategi Penny sendiri ajak polis penyakit tadi ke lokasi dia bunuh Carissa Dia nak tunjuk secara langsung macam mana semuanya berlaku Bila sampai dekat tempat tu kan Penny pun mula cerita dengan tenang Macam tak dia rasa bersalah langsung Setiap detik pembunuhan sampailah ke ayat terakhir yang Carissa sempat luahkan Mami, jangan. Apa yang Penny tak tahu, seluruh babak tu sedang dirakam. Lepas tu, polis ni sebenarnya tengah bersembunyi dalam semak samun dengan kamera yang tersembunyi, merakam setiap perkataan, setiap gerak geri, setiap mimik wajah Penny yang langsung tak menunjukkan penyesalan. Pegawai penyamar dan polis yang lain hanya mampu terdiam speechless sebab Cara Penny ni bercerita macam dia cerita rutin harian bukan cerita tentang bunuh anak dia. Pada pagi 14 Jun 2008, Penny akhirnya telah ditahan atas kesalahan membunuh anak perempuan dia Carissa. Nina boleh bayangkan waktu tu mungkin Penny fikir yang mungkin ini adalah penahanan sementara yang mana lepas tu dia akan dibebaskan dalam masa terdekat. Tapi kali ni cara penangkapan polis agak berlainan sikit yang mana diorang terus tunjuk rakaman audio dan video pertemuan dia dengan pegawai penyamar sebelum ni. Wajah Penny masa tu mestilah pucat, terkejut dan akhirnya dia sedar yang dia dah terperangkap sepenuhnya dia tak sedar pun selama ni dia dok confess dekat pegawai polis tu sebenarnya itu adalah polis bukannya penjenayah. Masa tu dia memang dah tak ada ruang lah nak menafikan apa semua. Penny sendiri pun telah mengaku membunuh anaknya di hadapan kamera. Awal tu dia didakwa atas tuduhan membunuh peringkat pertama. Tapi selepas perundingan rayuan, dia pun mengaku apa semua dan dia pun telah dijatuhkan hukuman penjara seumur hidup tanpa layak pera selama 20 tahun. Masa hukuman dijatuhkan, ratusan orang awam ni telah memenuhi perkarangan mahkamah. Semuanya marah dan jijik dengan apa yang Penny ni dah buat dekat anak dia. Diorang jerit mencaci dekat dia dan maki hamur Penny Semasa dia dibawa masuk ke dalam mahkamah Susah eh, nak bayangkan macam mana seorang ibu ni Sanggup cekik anak sendiri sampai mati Sebab lelaki Semasa hukuman dijatuhkan ke atas dia Hakim ni pandang tepat ke arah Penny dan cakap Kau tak layak panggil diri kau seorang ibu Ayat mami jangan tu akan menghantui kau sampai akhir hayat Salah satu benda yang kejam dan susah nak dimaafkan dalam jenayah ni Adalah macam mana Penny ni sengaja reka keadaan Seolah-olah Kharissa ni telah dirogol Lepas dah bunuh anak sendiri Penny naikkan baju Krista dan turunkan seluar dalam dia And then tinggalkan jasad anak dia tu dalam keadaan terdedah Tak terlindung walaupun dalam kematian Nampak sangat dia bunuh anak dia tu memang tak rasa menyesat Semuanya semata-mata untuk selamatkan diri dia sendiri Untuk cipta naratif bahawa ada orang lain yang bunuh anak dia So macam mana pula dengan boyfriend dia Dia tak dikenakan sebarang pertuduhan Mahkamah Dapati Vernon tak pernah minta Penny bunuh Carissa Dia tak tahu dan tak pernah masukkan benda tu berlaku Dia cuma nak Carissa ni tinggal dekat tempat lain Mungkin tinggal dengan ayah kandung dia bukan sampai bunuh dia tapi Penny dia salah tafsir dia fikir satu-satunya cara nak selesaikan masalah tu adalah dengan menghapuskan anak dia sendiri so kisah ni memang adalah sebuah kisah yang sangat tragik mengerikan menyedihkan kisah yang buat kita tertanya-tanya macam mana seorang ibu ni boleh memilih hubungan dengan pasangan berbanding dengan anak dia sendiri Carissa pula langsung tak sempat membesar tak sempat merasa kehidupan tak sempat kenal arti bahagia dan orang yang bertanggungjawab adalah orang yang sepatutnya melindungi dia. Tapi pada tahun 2025 iaitu tahun ini muncul satu perkembangan terbaru tentang si Penny tadi. Penny yang sedang menjalani hukuman penjara seumur hidup dijangka akan memohon kebenaran untuk keluar dari penjara tanpa pengawasan buat sementara waktu. Ya, yeah korang dengar benda betul. Lembaga Perro Canada baru-baru ni telah meluluskan permohonan peni untuk keluar dengan pengawasan. Dan sekarang ni penjara Canada laporkan sedang melihat bulan Jun 2025 sebagai tarikh kemungkinan untuk satu perbicaraan Perro yang lebih longgar. Maksudnya kebenaran keluar tanpa pengawasan ataupun perol. Sudah tentulah berita ni menimbulkan pelbagai reaksi marah, takut dan kecewa. Bukan je daripada keluarga kerisau sendiri tapi juga seluruh komuniti dan juga orang ramai. So, menurut lembaga payroll, Penny sebenarnya sudah pun menyelesaikan beberapa sesi keluar dengan pengawasan sejak tahun 2018 lagi. So dalam keputusan terbaru ni, Penny diberi 18 lagi peluang keluar dengan pengawasan khusus untuk menghadiri perkhidmatan gereja dan juga aktiviti berkenaan. So aktiviti ni termasuklah acara community khas, kelas Bible dan perjumpaan dengan paderi ataupun jemaah dan setiap sesi dibenarkan berlangsung sehinggalah 6 jam termasuklah masa perjalanan. So kiranya kalau perjalanan dia nak ke tempat tu ambil masa setengah jam dan setengah jam tu termasuklah dalam masa yang dibenarkan tadi. Dan bukan tu je, Penny juga telah diberi 4 peluang keluar dengan pengawasan selama 7 jam setiap satu, untuk bertemu dengan ahli keluarga Tapi lembaga payroll juga telah memberitahu Bahawa salah seorang ibu bapa dia Telah memutuskan hubungan dengan Penny Gara-gara tekanan dan perhatian negatif dari media Sejak pembunuhan Carissa dulu ni Kiranya salah seorang parents dia tak mengaku dia anak lah Dan tak nak kontak lagi dengan Penny Penilaian risiko juga telah dibuat Dan diorang cakap yang Penny boleh keluar tanpa pengawasan Sebab dia dah berisiko rendah Dan takkan ulangi lagi perbuatan dia Ramai orang jadi geram dan tak percaya Bila diorang dengar benda ni Macam mana seorang ibu yang dah bunuh anak dia dianggap tak kejam even perbuatan dia tu pun tak boleh dimaafkan so buat masa sekarang Penny masih lagi di penjara dan tak lama lagi dia akan dibebaskan jadi guys, sampai di sini saja perkongsian Nina untuk hari ini. Kalau kau suka dengan konten-konten Nina, jangan lupa untuk like, komen dan subscribe. Dan follow Nina di TikTok dan IG. Dan kita akan berjumpa lagi pada video yang seterusnya. Bye-bye. Assalamualaikum.